Hai, Assalamualaikum semua. Saya Ikhwan Ismail The Labyrinth. Selamat datang ke YouTube channel saya. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. Saya Ikhwan Ismail The Labyrinth. Okey, hari ini saya nak unboxing satu kotak yang besar ni. Okey, kotak ni dalam dia adalah gaming chair yang saya dah idamkan dah lama dah. Saya sepatutnya nak beli tu dalam 3-4 bulan yang lepas, tapi dia tak ada stok. Baru-baru ni saya ada buat fast lock dekat FB Live Tomax bersama dengan MP CEO Tomax. Saya dapat fast lock untuk Cyrix 2 fabric black, tetapi pada saat akhir waktu dia nak delivery, out of delivery, baru dia nak keluar untuk delivery, saya perasan dekat website dia dah update yang baru, iaitu Tomax Vex black, black red, yang mana dia microfiber punya. Kebetulan tu saya minta juga kepada team Tomax untuk tukar, untuk saya upgrade daripada Cyrix 2 kepada Vex. Bezanya dalam RM100 saja. Dan waktu saya fast lock dekat FB Live tu, Tomax bagi half price untuk orang kata delivery charge. Sepatutnya RM50, saya dapat RM25. Untuk Cyrix 2 harga sekarang ni adalah RM599. Tetapi kerana saya nak upgrade kepada Tomax Vex, saya kena tambah lagi RM100. Sebab Tomax Vex ni untuk sesuai dengan orang yang badan besar seperti saya, sebab dia bigger size daripada Cyrix 2. So baru sampai hari ni sangat cepat, pantas. Saya dapat order ID, lepas tu saya dapat tracking number daripada Tomax, terus mereka hantar. Saya kira dalam 2 hari saja dah terus sampai ke rumah saya pada hari ini. Okay, so now kita try to unboxing Tomax Vex. Okay, alright. Sekarang kita buka dengan hati-hati sebab packaging ni memang sangat bagus. Ada bubble wrap di luar kotak itu. So kita kena hati-hati buka lah, sebab kita tak nak ada cala, kita tak nak ada koyak dan sebagainya. So setiap barang tu dia berada dalam plastik. So kita kena buka dengan pisau juga untuk memudahkan kerja kita. Tapi hati-hatilah dengan kalau kita nak buka dekat, especially dekat bahagian seater, dekat bahagian backrest tu, sebab dia bersifat kain dan juga microfiber. So kita tak nak terkoyak dan sebagainya. So kita keluarkan semua dalam kotak ni. Kotak ni cukup besar. Okey, kotak ni disediakan semualah, termasuk peralatan skru dan juga dia punya Allen key dan juga tempat screwdriver dia. Allen key dengan screwdriver sekali, maksudnya dia berbentuk L, dia hujung dengan hujung screwdriver, hujung Allen key. Okey, ini dia punya metal base dia sangat mantap, ada 5 roda. So kita masukkan, tekan je, so dia akan masuk ke dalam setiap lubang metal base kita itu. Okey, so ini dia punya yang pengantara di antara metal base tu dengan seat nanti. So kita letak je dekat situ, senang saja, tak ada masalah. Okey, so sekarang ini adalah dia punya seater dia. Asalnya saya nak gunakan saya punya driller saya tu yang mudahkan untuk saya nak guna, tapi Allen key yang untuk saya punya driller tu tak sama dengan size Allen key yang Tomax berikan. So nak tak nak saya kena guna juga guna kuasa tangan saya lah. Okay, so sebelum ni saya lihat review banyak diberikan sarung tangan oleh Tomax, tapi saya tak nampak sarung tangan tu, memang tak ada disediakan. So saya gunakan sarung tangan saya lah, sebab sarung tangan ni memudahkan lah, tak sakit jari. So screw dia tidak diletakkan dalam plastik tau. Dia diletakkan di slot yang disediakan, maksudnya yang slot yang sepatutnya kita akan screw nanti. So kita kena buka balik, supaya kita nanti dah tahu dekat mana lubang yang disediakan, dan kita akan gunakan kita akan masukkan skru tu nanti. Okey, menggunakan kebanyakan Allen key lah, Okey, sekarang ni kita nak masukkan dia punya orang kata
armrest dia. Armrest dia kena tengok juga sebab dia ada kiri dan kanan dia, supaya kita tidak tersilap. Kita nak masuk ni kita tidak tertukar kiri ke kanan, kanan ke kiri dan sebagainya. So kita kena ketatkan, gunakan skru tu supaya dia agak kukuh di situ. Kena hati-hatilah sebab armrest dia bukan bersifat metal yang dia punya tu. So dia mungkin plastik kualiti tinggi, tapi kita tak nak lah nanti takut ada terpatah dan sebagainya. Kita kena letak elok. Sekarang ni saya nak pasang dia punya yang base yang dekat bawah tu, yang mungkin yang menyambungkan dengan metal base dia yang bawah tu, yang ada roda tu. Dekat situ kalau ada pasang ada tombol tu, itu tombol tu kita boleh adjust untuk rocking system dia nanti lebih ketat, dan juga mungkin dia rocking system yang agak longgar. So terpulanglah pada kita, kesiasat kita nak yang jenis longgar ataupun yang nak ketat sedikit. So kita boleh adjust kat situ. Dekat situ juga nanti kan ada adjustable untuk macam untuk tinggi rendah, untuk lock dengan unlock dia rocking system. Ini kita masuk je ada lubang kat situ, masuk, settle dah. Dah settle dah kita punya proses untuk bahagian seater kita. Okey, sekarang ni apa proses yang kita nak lakukan adalah berkaitan dengan kita punya, orang kata, kiri dan kanan, tempat penyambung untuk backrest kita. Okey, backrest kita ni maksudnya tempat sandar tu. So dia ada tempat nak pegang dia tu, so kita kena skrukan dia. Okey, so skru dia kat situ. Ada Allen key juga, metal juga, memang sangat berkualiti bagi saya, dan kena buatlah, dia sebenarnya tak banyak sangat nak kata lubang skru tu, tapi memang mudah sebenarnya. Cuma nak ambil masa tu, kita nak buka skru, nak masukkan skru, nak cari lubang dia dan sebagainya. Okey, dekat backrest tu pun ada skru yang nanti kita akan masukkan macam ni. So alhamdulillah anak saya tolong. Okey, so kita pastikan masukkan skru tu kiri dan kanan, tapi pastikan jangan terlalu ketat. Mula-mula tu jangan ketat, supaya kita nak adjust, nak bagi pastikan semua skru tu masuk dalam lubang, dan juga nak pastikan kedudukan tu dia jadi mantap kiri dan kanan, dan juga orang kata antara bahagian backrest tu dengan seater tu, so supaya dia tidak lari, tidak terlalu, orang kata lari ke kiri ke kanan atau ke depan ke belakang. Okey, so bila dah rasa okey, dah semua tu dah masuk, dah skru dah semua, kita ikatkan terus, ketatkan dia terus. Okey, lepas kita dah ketatkan semua tu, okey, so dah kira dah ada dah mantap ni. Okey, sekarang kita nak letakkan cover dia. Dia ada bagi cover dia plastik lah, plastik tapi kualiti dia punya, kualiti tinggi. So kita akan letakkan plastik tu ada slot, so kita masuk, dan lepas tu kita kena skru. Skru dia bukan skru Allen key, tapi skru biasa, tapi dia warna hitam. Okey, dan dia ada satu macam kesukaran sikit. Saya buang masa sikit dekat sini sebab dia ada dua skru. Bila kita nak skru yang pertama tu no problem, tapi skru yang dekat atas tu saya tak lubang dia susah nak masuk sebab cover dia tu dia kan agak tebal. So skru dia agak dalam, lubang dia agak dalam ke dalam. Jadi kita nak masukkan tu, kita nak cari lubang nak penyambung dekat backrest tu agak sukar sikit. So saya agak buang masa di situ. Rupanya kita kena tekan sikit cover tu ke bawah sikit, baru kita boleh jumpa lubang. Sebab kita nak rasa pun susah sebab skru dia sangat kecil. Dia tak besar mana pun, kecil je. Okey, so dia tak berapa nak orang kata panjang lah skru dia. Senang nak masuk, dia kena agak-agak gitu. Okey, alright. Okey, so kalau anda lihat, memang saya banyak habis masa tu dekat nak carikan skru tu, tapi alhamdulillah lepas tu saya nampak, saya agak-agak saya dah jumpa lubang, terus saya ketatkan, dan cover tu kiri dan kanan. Okey, cover ni pun ada beza kiri dengan kanan tu, sebab kanan kan nanti kan dia ada macam untuk adjust, untuk recline kan. So bila kita nak recline tu, dia punya cover tu berbeza sikit. Alright, so dah siap dah saya punya Tomax chair ni, alhamdulillah. So sekarang ni saya nak pastikan saya punya kerusi ni selesa dan juga mantap. Okey, so pertama sekali, saya nak tengok saiz saya, peha saya dan sebagainya. Allah, saya terlupa satu benda. Saya tak letak lagi saya punya orang kata head pillow
dan juga saya punya lumbar support. Okey, lumbar support ni okey, untuk Tomax Vex dia tak bertali. Dia letak je di situ. Memang sangat selesa. Saya dah try, memang sangat selesa. Dan juga dia punya orang kata head pillow ni dia sesuai untuk orang yang Tomax Vex ni lah. Dia sesuai untuk orang yang saiz besar macam saya. Okey, dia boleh pergi up to 180 kgs. Okey, 180 kg dan ketinggian 175 hingga 200 cm ketinggiannya. Jadi kalau anda lihat dia punya head pillow tu agak tinggi. Kalau orang yang rendah tak sesuai sangat beli Tomax Vex ni, mungkin boleh pergi ke Cyrix 2 ataupun Blaze X Pro. Okey, so kalau anda lihat kat sini, head pillow tu sedap lah dengan kepala saya, dengan ketinggian saya lebih kurang 170. Okey, so anda boleh lihat kat sini. Saya baring ni, saya punya first time ni, sebab rocking system kita tak biasa lagi rocking system Tomax Vex ni, so agak gayat lah. So macam kita rasa tak yakin untuk kita recline tu. Okay, so belah kiri tu dia ada adjust untuk lock kita punya rocking system. Kanan ni untuk nak tinggi dan untuk nak rendahkan kerusi kita tu. So dia nampak macam orang kata mudah dan selesa lah untuk kita. Okay, kalau terlalu rendah okey, ikut pada sesuai kepada meja kita. Dan juga kalau terlalu tinggi, takut kalau orang rendah takut tergantung lah kaki tu. So that's why kadang kita kena beli alas kaki yang yang untuk support kita punya ketinggian kerusi kita. So rocking system sangat best. Saya sana, kalau saya cakap terus terang, bila saya baring ni, nak tidur, nak taking nap waktu kerja ni pun best ni kan, sedap, tak ada masalah. Okay, so dengan saiz badan saya, dengan ketinggian saya rasa Tomax Vex is the best di antara semua orang kata gaming chair yang disediakan oleh yang ditawarkan oleh Tomax. Okay, so actually Tomax ni dah banyak dah gaming chair, dia banyak dah habis sebenarnya, dah out of stock. So saya alhamdulillah dapat rezeki, dapatlah Tomax Vex ni, okay, di saat-saat akhir. Okay, sangat selesa ni rocking system dia. Memang orang kata membuai-buai lah, kita buai. So memang agak selesa, dan bukanlah kata nak tidur, kita nak lebih kepada keselesaan. Kadang-kadang kita buat kerja penat tu, kita perlukan adakan relax dan sebagainya. So kalau dah lama biasa gunakan Tomax Vex ni dengan rocking system ni, insyaAllah rasa tak gayat lah lepas ni. Okay, ni for first time ni rasa macam nampak gayat sikit kan. Alright, okay. So kalau kita metal base dia pun berat, so dia akan kukuh tau. Dia takkan senang berjalan ke kiri ke kanan, ke sana ke sini, tak ada. Dia memang sangat mudah. Okay, ini armrest dia. Armrest dia kata 3D 3D adjustable 3D armrest, yang mana dia boleh atas bawah, kiri kanan dan juga depan ke belakang. Memang sangat selesa sebab dia support kepada ergonomic, kepada bila kita berada di dalam dekat meja. Kadang-kadang meja kita terlalu tinggi, so dia boleh laraskan kita punya armrest tu sama dengan ketinggian meja kita tu. So dia memang sangat selesa lah. Okay, so saya nak try lagi rocking system. Memang rasa gayat gila lah, sebab first time kan. So memang agak selesa lah. Okay, so sekarang ni saya nak bagi anak saya try pula. Okay, bila kalau anak saya try ni, mana dia tak datang lagi. Okay, so memang selesa lah. Okay, memang terbaik, memang best. Okay, sekarang anak saya, dia kata dia nak try, dia tak sabar, cepat dia pun nak try. Okay, so bila tadi tak nampak sangat belakang backrest tu design Tomax Vex, sekarang ni boleh nampak lah macam mana bentuk design Tomax Vex ni. Saya punya Tomax Vex Gaming Chair black red, maksudnya hitam, dia ada jahitan ni warna merah. Ini Ishraf Dayan. So ini dia punya, orang nampak lah dia punya structure dia. Yang ni untuk Tomax Vex dia tak ada lubang macam gaming chair yang lain. Dia ada lubang kan, macam race car punya kursi kan. So dia beza. Okay, ni workstation saya tak adalah besar mana, so muat. Dan saya pun dah try boleh recline kepada I think 140 to 150 degrees. Memang
selesa, boleh buat rocking dekat situ. Dan saya yakin lah bila saya tengok workstation saya ni, saya rasa ini adalah satu keputusan yang betul. Dan bagi saya, kualiti Tomax yang bagi saya tinggi, dia macam eksklusif premium tapi harga berbaloi. Untuk makluman, Tomax Vex harga dia saya beli pada ketika ini adalah 699, dan kebetulan saya masuk, macam saya petik awal tadi, saya kata dalam video, saya masuk dia punya FB Live, saya dapat fast lock untuk dia punya discount for the delivery dia RM50 untuk sebenarnya Malaysia, tapi saya dapat RM25. Kalau Sabah Sarawak 300, kalau masuk FB Live dia boleh dapat 1.5, at least boleh murangkan lah, sebab memang betul kotak dia sangat besar. So Tomax Vex terbaik. Okey, itu saja buat kali ini. Nantikan video seterusnya. Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua yang menonton. Pastikan anda subscribe, like dan share. Jumpa lagi. Assalamualaikum.